Sejak kerajaan membenarkan aktiviti sosial, ramai mula mengambil peluang untuk keluar beriadah bersama keluarga dan rakan-rakan. Pelawak Man Raja Lawak pun apa kurangnya, siap dah keluar bawa isteri pergi ride pusing-pusing Putrajaya. Ha, macam best je kan? Tapi sebelum tu, jom dengar dulu cerita Man tentang aktiviti seni yang turut dibenarkan beroperasi. Dah dapat offer ke? Bila kerajaan dah bagi semua selebriti, artis-artis, anak seni apa semua dah boleh berlakon dah apa semua. Alhamdulillah lah, sekarang ni ada offer lah, dah masuk lah. Sebelum-sebelum ni kita tunggu-tunggu. Sekarang ni ramai producer, ramai pengarah dah bagi offer kat abang lah. Ada tu sampai clash-clash pun ada juga. Alhamdulillah lah, alhamdulillah ada peluang lagi lah untuk tahun ni. Boleh bernafas lagi lah. Okay bang, so macam tadi ternampak lah bang punya story pergi riding. So macam nak tahu, semenjak SOP dan longgar sikit ni, macam nampak abang dah pergi ride jauh. So ke mana tu bang? Dengan siapa? Nampak konvoy bersama? Macam sekarang ni kita sekatan dah tak ada dekat Selangor Putrajaya kan? Tapi itulah, kita jangan ambil kesempatan pula pergi tempat lain. Kita kena ikut lah peraturan tu kan? Kalau dah bagi kelonggaran tu, kita ikut kelonggaran. Lepas tu SOP kena jaga, sentiasa pakai mask. Yang pentingnya peraturan yang kerajaan bagi tu kita ikut. Peraturan kita nak ride pun kena ikut juga. Maknanya macam saya bawa bini saya, saya tak bawa sandal ke tunang orang ke apa, tak ada. Kena ikut peraturan juga tu. Jadi tadi tu saya bawa bini saya, kita round-round dekat, yang mula-mula sekali kita pergi makan dekat Keramat. Kita tengok ada kawan-kawan kita baru buka bisnes, kita support lah. Breakfast, kari kambing, roti canai sarang burung. Baik lah dia punya kan. Lepas tu pergi bawa bini pergi Putrajaya. Sebab saya tak nak pergi tempat yang crowded sangat. Tempat-tempat crowded sangat macam tak hulu Selangor, ada makan mi udang. Situ pun ramai geng-geng motor pun pergi. Jadi takut bukan apa, takut terlampau ramai sangat kan. Jadi tempat tu lagi jadi tumpuan nanti. Habis kembali-balik kita nanti semuanya kena COVID. Tak nak macam tu. Kan? Betul bang, setuju. Maknanya kita ambil peluang ni dalam waktu yang sama untuk kita hilangkan tekanan. Kita macam abang pergi ride lah. Ride motor dengan bini abang. Sebelum ni pun memang abang ada ride motor lah. Orang kata gian tu dah sampai. Gian tu dah sampai. Start motor, cakap dengan bini. Anak tinggal kejap. Kita pergi ride breakfast dengan lunch dah lah. Lepas tu petang kita balik lah. Sebelum ni pun abang ada geng-geng motor apa semua ni. Macam abang main motor ni pun baru 3 tahun. Baru 3 tahun motor pun dah banyak tukar sana tukar sini apa semua. Dah 8 biji motor dah abang tukar. Inilah baru nak merasa jauh sikit. Sebelum-sebelum ni semua main KL je. Banyak motor simpan daripada ride. Okay bang, so macam yelah. Macam happy tak bang? Macam bila dah dilonggarkan SOP tu, rasa macam gembira tak dapat dating dengan isteri. Orang kata pergi ke sana ke sini dengan isteri, macam inilah masa nak apa berdua dengan isteri. Memang happy, tengok muka pun dah tahu happy dah kan. Memang macam saya bercinta balik lah kan. Macam saya dengan bini saya macam Roy lah, saya ni macam Roy kan. Saya ni macam nak kata macam cerita apa tu, Datuk Jamal Abdillah pun ada macam bawa Azura kat belakang tadi kan. Azura kat belakang peluk bukan senang nak bawa dia keluar apa semua kan. Kawan-kawan pun ramai-ramai pun semua cakap macam tu kan, nak bawa bini keluar. Tapi kadang-kadang kita ni tak ada peluang macam tu lah kan. Bila sekarang ni dah bagi kelonggaran, boleh bekerja, boleh keluar, boleh makan kan, boleh duduk kat sini ikut SOP. Lepas kita ambil vaksin, 2 vaksin, lepas tu 14 hari dah habis tempoh semua, kita pun rasa selamat lah. Dan kita kena pastikan lah dekat kedai makan tu pun, kalau boleh kedai makan tu pastikan lah yang datang duduk apa semua dapat 2 vaksin kan. Kena periksa lah, kena tahu benda-benda ni, jangan sampai benda ni nanti dibekukan balik, semua orang susah. Saya pergi dalam 6 biji motor je. So bila kita duduk pun kita dah tahu dah 6 orang ni memang kita punya kawan daripada awal sampai habis. So kalau ada peminat-peminat nak bergambar pun, kalau ada peminat-peminat perasan nak bergambar, takkan kita tak nak kan. Tapi kita ambil jarak sikit. Lepas tu kalau boleh pakai mask lah. Kalau dia kata bang buka lah sikit, okay, terpaksa lah buka kan. Takkan bang buka sikit kalau tidak orang tak kenal. Pastilah buka. Tapi buka pun ambil jarak sikit lah. Kerajaan dah bagi kelonggaran tu, ambil lah peluang ni. Cubalah kita patuhi. Jangan langgar lah. Patuhi lah. Dengar lah nasihat kerajaan. Itu je yang saya boleh cakap.